Yo guys, and welcome to my video. Ya, aku tahu korang mesti macam excited, and aku tengok ramai orang komen dekat aku punya YouTube kata, Fazli, tolong review iPad mini yang baru tu sebab semua orang target nak beli iPad tu kan. Kalau ikutkan iPad ni bukanlah yang murah sangat pun. But untuk request korang ni, aku akan cuba beli. So this is an iPad mini 2021 6th Gen 8.3 inches tapi tak ada 120Hz promotion display. Untuk pengetahuan korang juga, aku actually tunggu agak lama untuk dapatkan iPad mini ni sebab aku kali kan dah nak beli iPad M1 dah. Tapi bila fikir balik, it's kind of expensive and aku tak perlu pun promotion display dekat iPad. So aku decide ambil je iPad mini ni. Nak bagi tahu korang juga, aku tengok banyak video tau pasal iPad mini. And ada satu benda yang dia gagal nak bagi tahu dekat korang. Apa tu, Fazli? Gagal? Wow. That's a very, orang kata apa? Statement yang agak kasar kan. This thing is very small. Okay. Masa aku pergi dekat kaunter tu, aku cakap, tu iPhone ke? No, this is iPad mini. Nak bagi clear picture besar mana iPad mini ni, tengok. Ni dah macam level unboxing zaman dulu-dulu, korang tahu tak? Kalau korang pernah unboxing telefon Nokia ke apa ke, this is the box ataupun size dia. Okay, aku akan try unboxing dulu, okay? First thing first, aku nak beritahu benda yang paling familiar tapi dah tak ada dah dekat this version of iPhone adalah dia punya plastik. Yes, dekat iPad mini ni masih lagi ada plastik dekat dia punya kotak. So yang tu tak apa, apa-apa pun kita pergi buka je terus. And then buka je kotak ni, korang akan nampak terus iPad mini ni dengan balut dengan plastik. Bukan plastik, dia lebih kepada kertas. Tapi kenapa dia letak plastik dekat luar? Anyway, kita akan tengok lagi apa ada dalam ni. Manual guide yang surprisingly tak ada juga dia punya stiker, Apple stiker. I'm not sure iPad mini sebelum ni ada ataupun tak. But kalau korang nak tahu, memang dia tak ada stiker warna purple yang aku beli kat sekarang ni. Benda yang tak expect juga ada dekat dalam iPad mini ni adalah dia punya power brick ada, and kabel USB-C. Yes, betul tu. Kita dah pakai USB-C sekarang ni. Alright, that is just all untuk iPad mini unboxing. Sekarang kita nak tengok iPad mini ni pula. Oh my god, it's quite small kalau kau perasan. So, aku akan buka kertas dia ni untuk tengok sendiri macam mana iPad mini ni. Moment of silence. Oh my god, it's beautiful. At the same time rasa macam pelik sebab dia terlalu kecil untuk tangan aku. Kalau aku bagi comparison kan, this is the closest untuk dapat display macam Galaxy Fold ataupun Galaxy Z Fold 3 yang baru-baru ni aku buat video tu. Warna yang aku pilih dekat iPad mini kali ni adalah warna purple. Jarang aku pilih warna yang terang-terang sangat macam ni. But so far bagi aku nampak lawa je, nampak comel je. Kalau aku letak atas meja, kalau tu benda ni macam tebal sikit, korang akan kata benda ni like apa, Mac mini. Lebih kurang Mac mini aku rasa. But so far aku nampak dia agak cute. And this is the first design yang iPad mini ada notch kalau tak silap. So dia akan blend in sama macam iPad Air, iPad Pro, iPad M1. So that's a statement. So this is the iPad mini 2021. And kalau korang perasan dekat tangan aku nampak like, macam aku cakap, kecil gila kan. Rasa macam pegang Samsung Galaxy Z Fold 3. It's weird. Tapi aku akan guna tablet ni ataupun iPad ni untuk daily usage aku. Contohnya macam aku nak buat kerja ke, untuk typing ke, memang aku akan gunakan iPad mini. Screen yang ada dekat sini bukan 60Hz, bukan promotion display, dia just IPS LCD. And then benda yang korang perasan juga, dia punya type of, orang kata apa, ratio dekat sini lebih kurang macam iPad Air. Sebab physically it looks the same, cuma dia kecilkan je. And untuk orang yang aku ni selalu bawa pergi mana-mana, contohnya macam pergi dekat cafe ke, pergi kat kedai makan ke, nak buat kerja sikit kan, nak typing kan, akan guna iPad ni. Sebab dah lama dah aku plan nak beli iPad mini ni, cuma Apple tak refresh je lagi. Sebab iPad mini tu dah 3 tahun ke belakang. And ada banyak update kat sini. Contoh apa yang iPad mini guna dekat version kali ni ataupun 2021 adalah Apple A15 Bionic yang sama ada dekat, yes, betul tu, yang sama ada dekat iPhone 13 Pro. But dia bukan iPhone 13 Pro yang sama. Dia sama dengan iPhone 13 sebab version yang ada dekat iPad mini kali ni adalah 4GB RAM.
So dia sama macam iPhone 13 biasa je, bukan version Pro. Yang version Pro ada 6GB RAM. Benda yang paling penting sekali, dia still run iPadOS 15, which is the same macam iPad Air, iPad M1 ataupun iPad Pro. So korang akan dapat semua feature, contohnya macam multitasking ke, boleh je macam biasa, macam sebuah iPad professional. Sebab aku tak tahu Apple macam mana dia boleh aturkan, dikategoriskan dia punya iPad ni. So far, yang paling bawah adalah iPad mini. Sebab kita tak nak samakan iPad ataupun orang kata line up diorang ni macam yang ada dekat iPad 9 Gen ataupun iPad biasa tu. Tu macam line outdated. This one is newest, ataupun orang kata line up yang penting untuk sebuah produk diorang. Sama macam iPhone 13 mini, sama macam iPhone 13, 13 Pro and 13 Pro Max. Kita tak masukkan line up SE dekat sini sebab benda tu bukan macam latest sangat. Alright, satu benda yang aku nak clarifikan dekat sini, yang iPad mini ni aku tak sangka dia tak support. Contohnya, kalau kau perasan dekat belakang ni, kau pernah tengok tak iPad Air, iPad Pro pakai design macam ni. Dia akan ada 3 pin dekat belakang, betul tak? So yang iPad mini, dia tak ada sebab dia tak support keyboard tu, ataupun Magic Keyboard to be precise. Aku actually expect untuk pakai iPad mini ni sekali dengan keyboard tau. Sekali dia tak support. Dia just support folio, smart case folio tu je. And then that folio case pun tak sampai lagi dekat Malaysia. So aku guna macam ni je. Screen protector pun tak ada. And kalau kau perasan juga dekat bahagian atas ni dah ada fingerprint scanner kan. At first masa aku mula-mula unbox, aku ingatkan atas fingerprint scanner ni actually stiker tau. Aku kena buang. Sekali dia memang macam ni. So nampak pelik sikit. And then disebabkan design iPad mini yang compact kan. Kalau korang beli Apple Pencil Gen 2 ataupun dia dah support Apple Pencil Gen 2, boleh lekatkan dekat tepi. Disebabkan kena lekatkan dekat tepi ni, dia tukarkan ataupun pindahkan volume rocker ni dekat bahagian atas kiri. It's quite a weird place untuk letak sebab aku tak pernah tengok lagi mana-mana iPad ataupun tablet pakai volume rocker dekat atas. Agak pelik to be honest, and disebabkan benda ni juga aku macam keliru mana aku nak letak. Sama ada aku akan guna sebelah sini ataupun guna sebelah sini, sebab semua aku boleh akses dekat sebelah kanan. Kan, betul tak? Entahlah Apple. Aku rasa kau macam tak boleh nak decide which one to use ataupun which one setup yang korang nak kena letak. So benda tu adalah benda yang aku terpaksa fikir untuk biasakan guna iPad mini ni. And then obviously bila pakai version yang kecil, mesti korang ingat dia pakai speaker yang lagi kecil ataupun lagi simple kan, ataupun stereo speaker. This one has a quad speaker tau. Dia quad speaker dekat sini kan. Aku tak actually jangka sebab aku tengok banyak review tak mention pasal benda ni. So kali ni kita akan test bunyi yang ada dekat iPad mini kali ni. Sedap ke tak? Okay, so far yang aku tahu, dia ada quite bit of a bass but not enough. Dia quad speaker tapi it's not enough. And dia punya loudness tu it's lower than I was expected. So dia tak kuat sangat. Even though dia quad speaker, it's a good sound speaker, tapi it's not loud enough untuk aku enjoy. Contohnya macam dengar dekat dalam bilik kan. So yeah, that's that. Okay, apa lagi yang baru dekat iPad mini kali ni? Kalau kau nak tahu juga, this is the first iPad mini yang support sampai 12 megapixel dekat bahagian belakang. So dia boleh record 4K video. That thing macam alah biasa je kan, tak ada OIS tau. And then dekat depan ni actually dia pakai 12 megapixel sensor tau. Benda yang pelik sikit pasal 12 megapixel sensor ni adalah 12 megapixel actually dia pakai ultra wide camera. So kalau korang biasa buat orang kata PDPR ataupun buat video call, this thing akan help that centerkan korang punya muka tu. Dia akan guna muka korang ni ataupun detect muka korang ni untuk bagi pastikan dia sentiasa ada. So bila ada orang lain, dia akan masukkan sekali. So dia akan widekan lagi angle tu. So yeah, that's quite nice. Benda yang aku tak berapa nak suka pasal iPad ni, dia punya layout actually nampak macam lebih kurang, dia punya default screen ataupun default setup ni nampak lagi kecil daripada aku punya iPhone 13 Pro. Kalau korang tengok kan dekat sini, ikon yang ada dekat iPhone 13 Pro ni lagi besar daripada iPad mini. So dia lagi compact, at the same time mata aku akan macam struggle lah nak tengok. Tapi aku rasa aku boleh ubah je teks dia ni lagi besar. But ikon tu definitely lagi kecil daripada
aku punya iPhone 13 Pro. So yeah, that's that yang aku boleh cakap pasal iPad mini ni. Satu benda yang aku rasa korang patut tahu juga, kalau korang suka main game kan, iPad mini ni supposedly lagi better main game daripada iPhone. Sebab korang akan dapat orang kata screen lagi besar. Lagi best tau main dekat screen lagi besar ni kalau korang nak tahu. And then dia pakai, boleh dapat performance sama macam iPhone. A15 Bionic, walaupun 4GB RAM, that's enough bagi aku. And yeah, dia tak ada 120Hz promotion display tu bagi aku. Some people akan take advantage and some people macam tak heran sangat. But dengan semua benda yang aku cakap dekat korang ni, harga dia adalah RM2,299 starting untuk iPad mini. To be honest with you guys, aku akan cakap iPad mini ni is a bit expensive untuk aku beli sendiri. Sebab masa mula-mula aku nak beli pun rasa macam ragu-ragu. And then bila aku pakai tu rasa macam bolehlah tahan dulu tengok macam mana. Kalau benda ni ataupun iPad mini tak sesuai, aku akan jual and beli iPad Air ataupun ambil M1 terus, iPad M1, iPad Pro. Ya, tu je lah yang aku boleh cakap pasal iPad mini ni. Kalau korang nak beli, boleh je pergi dekat mana-mana Apple Store yang kau kenal. Sebab aku ambil ni walk-in je. Kalau ada link, aku akan letakkan dalam description. Macam biasa guys, leave a like and subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye! Okay, aku nak tahu, korang actually nak beli ke iPad mini ni untuk belajar ke, untuk just untuk guna dekat rumah ke? Ya, berminat nak tahu. Kalau korang nak tahu, aku punya version tak ada cellular tau. So dekat sini tak ada antena. Kalau korang beli yang cellular, akan ada banyak sangat antena dekat atas dan bawah. Sebab dia support 5G. Bukan millimeter wave 5G. Bye!